Emma? Mama ai lah. Mama ai. Ai. Ai tu. Coba. Coba mama Mimi. Udah lah. Kau lihat. Enak. Aco enak sekali ya. Enak seka. Li. Tusi co. Terus. Papa tan kok papa ya, oke? Okay? Iya Mimi lu udah kayak itu bapak Elin tua ya. Nak. Enak. Oleh lu lucu ya jalu ya. Ah. Udah ya mama kok ya. Udah terakhir ya tuh. Bisa ya. Stop. Dah. Stop. Nya. Mama please. Mama please. Sekali aja ya. Sehabis yang holding. Aduh mama udah kenyang lu, kenyang. Stop. Ya nak kili lah. Queen udah stop Queen, stop. Stop. Oh ya. Lim. Oke. Mama ai ya. Mama ai. Mama ai Mimi. Mana? Mana mama ai? Enak. Lagi mama ai. Ada tampuk Mama ai banyak loh. Nah, mama Maya kenyang. Nak? Dah, aku ingin capek lah.